Selamat pagi. Hari ini doktor nak tunjuk satu kes yang doktor nak buat hari ini. Patient berumur 34 tahun. Kehilangan rambut bahagian depan. Kalau you tengok yang ni, density dia kurang di bahagian hairline dekat frontal, and then kalau nak tengok sampai crown. So tujuan hari ni doktor nak buat, doktor tak nak rendahkan hairline, doktor hanya nak tambah di bahagian kekurangan rambut, create density depan sampai belakang. Turunkan hairline sebab nanti progressive hair loss will take place, and then doktor nak simpan rambut donor kalau patient go into progressive hair loss, so there will be another hair restoration. So kebanyakan patient doctor yang doctor buat hair restoration, maybe after 10 years they do come back, datang balik untuk buat sekali lagi. Dengan donor itu doktor simpan untuk procedure kedua atau procedure ketiga, because walaupun buat hair transplant, progressive hair loss still take place. So untuk mengatasi progressive hair loss, mesti nak makan ubat. So kadang-kadang patient makan ubat untuk setahun, dua tahun, lepas tu mereka malas makan ubat, mereka lupa makan ubat, atau mereka tak narak nak makan ubat. Itu menyebabkan progressive hair loss take place. So it's very important buat hair restoration, and then lepas itu macam journey untuk jaga rambut. So dia sepanjang umur dia mesti nak jaga rambut sebab the genetic male pattern baldness. So we have to deal it. It comes from the inherit genetic daripada bapa atau daripada mak atau dalam family. So yang ini masalah kalau nak bagi progressive hair loss stop, mesti nak makan ubat atau buat banyak jenis-jenis rawatan yang lain seperti jaga rambut, buat PRP treatment, buat stem cell treatment, buat mesotherapy treatment, banyak lagi yang boleh doktor tunjuk lain kali. Okay, kes hari ni doktor sekarang nak buat nak cukur patient hari ni ialah fully shaven. Maknanya doktor sekarang nak buat hairline, and then doktor akan cukur semua, and then marking hairline and marking bahagian belakang. Bahagian belakang ini ialah bahagian kekal yang panggil donor area. So rambut yang ini doktor ambil and tanam bahagian depan, tak akan jatuh sebab rambut ni yang bahagian kekal. Walaupun rambut di belakang dah tukar jadi bahagian depan sini, so dia takkan jatuh sebab it belong to the bahagian kekal. So faham? So kalau tak faham, boleh tanya doktor soalan. Okay, nah, thank you. So sekarang doktor nak tunjuk macam mana kelihatan lepas buat hair transplant yang lepas buat 2,500 gram untuk hari ni. So kalau tengok ini yang tadi doktor tunjuk, ini ialah doktor fill up density. Dan ini buat lebat sebab kekurangan rambut density dari hairline, frontal, mid scalp sampai crown area. So tengok yang ini, yang putih-putih yang ini semua ialah graf yang dimasuk dalam. Di bahagian depan ialah graf yang mempunyai sehelai atau satu rambut. Yang ini bahagian depan untuk nampak natural. Di bahagian belakang ialah graf yang mempunyai dua rambut, tiga rambut atau empat rambut. So yang itu di belakang untuk fill up density nampak natural. So lepas ini kami akan balut dengan dengan bandage, and then patient akan balik dengan bandage untuk malam ini. Besok dia akan datang, kami akan buang bandage, cuci rambut,
And then lepas tu tak perlu pakai bandage, boleh pakai topi dengan patient boleh balik kepada rumah atau lepas tu patient boleh balik lah. Lepas sebulan boleh mai jumpa doktor kalau duduk dekat sini, kalau duduk jauh boleh hantar gambar tunjuk doktor progress rambut. So so sekarang doktor nak buat dressing. So procedure ini sekarang lepas habis kami buat bandage, yang ini panggil dressing. So bahagian depan dah buat dressing, sekarang nak buat bahagian donor area. So sebelum kami buat dressing, doktor injak yang ini PRP. So PRP hari ini doktor buat bahagian depan yang tumpah yang doktor transplant, and then juga bahagian donor area di bahagian belakang. So yang ini PRP sekarang doktor injak. So sangat mustahak untuk inject PRP bahagian donor area sebab rambut nanti akan tumbuh balik nampak sihat dengan nampak cantik. So dressing ini untuk malam ini supaya patient boleh tidur, tak payah risau graft akan keluar. So yang ini macam protection untuk graft yang baru tanam untuk hari ini. So besok nanti datang boleh buang dressing ini. Dressing ini okay, very comfortable. Malam ni patient boleh tidur, tak rasa sakit langsung. So patient doktor hari ni ialah dari Malaysia juga. Dia duduk dekat doktor. So doktor nak terima kasih kepada dia sudi untuk ambil video kecil ini untuk tunjuk kepada semua bagaimana cara nak buat hair transplant. Sebab ramai patient tanya doktor macam mana nak buat, macam mana procedure dia, sakit ke tak sakit, and then macam mana saya akan balik ni, balik dengan bandage macam ni nanti jadi apa, malam macam mana nak tidur. Tidur dengan bandage ni sejak tak payah bimbang, and then besok datang cuci buang bandage yang tu. So lepas tu boleh balik atas ni, boleh pakai scarf juga kalau nak pergi jalan-jalan malam ini, boleh juga pakai scarf macam tu, boleh pergi shopping juga. So jangan risau, and then tengok keadaan patient baru buat sekarang macam ni, bukan dia pun tak sakit, so dia comfortable. And then dia balik rumah juga, dia boleh makan, boleh tengok TV. Lepas tu besok datang sini dalam pukul 10, pukul 11 pagi, cuci. Lepas tu tak ada bandage macam ni, pakai topi, boleh buat kerja balik. Okay, ini ialah kes yang kemarin sahaja buat doktor buat FUE hair restoration untuk patient. So hari ni patient datang tadi cuci rambut, and then ada buang bandage. So sekarang doktor nak tunjuk yang buat kemarin hari ni macam mana keadaan dia. So kalau you tengok depan, okay, so yang tengok kerap-kerap yang doktor dah masuk dalam, dah jadi cream dah. So yang itu ialah yang darah dengan tu blood clot lah kami panggil. So itu dekat situ. So patient buat bahagian depan, bahagian hairline yang itu temporals, yang ini frontal, then bahagian mid scalp dengan sikit bahagian lumbar area. So patient nampak comfortable, tak sakit, malam tidur okey. Datang hari ni sekarang cuci, doktor review, sekarang boleh balik dah. Okey. So tengok bahagian donor. Bahagian donor ni sekarang recovering dah. So yang ni punch yang kemarin doktor guna 0.85 mm. Hari ni dah tutup sikit, besok dia akan tutup lebih, and then rambut sendiri akan tumbuh balik. Okey. Alright. Ini ialah selepas sehari buat FUE procedure. Buat semalam, hari ni keadaan dia macam ini.